Flipkart daw ang Preap X2 maba mobile tripod order kalam dunar na ampray shopee bay ampray ko da unboxing kalam na unboxing kalam na gernar na bustu a gamer gana gamer anay ni say silvestan maba mobile tripod biurung le rijing mundi ampray gay gana gay asan gas ni ini mushroom ni sakit mushroom ni sakit Mushroom, Tunggu na? Bisa masuk price apa? Apa semua? Pasti udah. 600 mana? Bapa. 599 tunggu mana? 599. Nila. Fimarna rila ne rila unboxing ne flip card do your run marising da mai eng jari jeng sar sokram nam ri chu jeng ora ma we su isin ne gora pelo yar na yema ba kine sebejen mai na eng 70 tari ga mundi Silai ni tercin dulu. Silau orang ni. Eh, ni nama apa sih? Bukan apa jalan le. Bukan mau kau naik dah. Kanek kalam lain aku pernah. Kanek kalam apa? Sudah sedunia. Dah pernah naik sini. Kanek kalam. Mayo bayo. Maba, itu blue sudah maba. Mama nak mengkhairi dengan dia. Berapa lagi ya? For next nilai. Ini jangan ni ya. Oh yo yo nilai. Ini jangan macam ni lah. Susu kau problem. Problem mana? Problem mana? Kelas kan ni kan ni mba. Unjuk ni. Unjuk ni kelihatan unjuk unjuk. X2 yang kerja nak kerja ni le. Tar mana ni? Di mana? Tar senang terima. Ew sih. Tar na le, dah terima. Tar yang itu sih. Tar apa? Mari refreshing kerja kita ini. Kesi kesi kalau mana kesi? Terima rich mabe kesi. Yeah, I know.